Okay, sekarang ni kita orang nak pergi cari bakso. Ya Allah, fatnya. Dia fat Amy. Dah gemuk pun nak cari bakso lagi, buat apa? Apa gemuk bakso? Sebab hujan-hujan macam ni. And then kan, apa orang panggil? PKP. Apa orang panggil? PKP lah, Andrin. Bodoh lah. Tu awal jadi kita orang kena carilah sekarang nak pergi. Tahu lah siapa yang panggil. Adulah. Okay, banyak juga kedai kat sini sebenarnya. Kedai makan kat Sri Taipan ni. Kan. Tapi tak tahulah nak pergi mana sebab kita orang nak bakso. So Indonesian cuisine kurang sikit. Okay, korang tengok dekat tepi-tepi ni ada je macam kedai makan. Ya dah, kedai makan ni bodoh. Itu kan apa? Apa yang kemah-kemah? Pasar. Ha, macam pasar. So korang boleh feeling-feeling bazar kat sini. Right. So tu ada jus-jus, buah. Lepas tu ada kedai ayam goreng seringgit yang favourite kita orang. Tuan, Diana cute. Pisang goreng Diana cute. Hah? Nak pergi kedai bakso sana ke? Kau ambil bakso? Bakso je lah kot. Mak Neng ada? Mak Neng tak sure, aku 7 dah ni. Eh lah Mak Neng. Usually kita orang beli kat Mak Neng je. Mak Neng tu depan rumah kita orang ni. Superb bakso. Tu memang totally Indonesian cuisine. Memang yang buat pun orang Indonesia. Sekarang kita orang pun nak pergi kedai Indonesia. Satu kedai dekat area Sri Taipan ni. Okay, ni ada mokcu. And then ni ha, kedai ayam penyet suram madu. Alamak, tutup mic tu. Oh, campak.